Touch one. Touch two. Touch three. Touch four. Pusing balik. Go terus. Touch one. Touch two. Touch three. Udah jangan ke depan. Udah. Touch four. Bagi pasangan seterusnya. Go. Touch. Ambil bola. Pass. Go. Ikut dia. Ikut dia. Jangan tinggal dia. Touch. Go. Go Medina. Go Medina. Touch. Good. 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 Touch. Ambil bola tu. Di sana. Di sana. Touch. Pass. Lagi. Touch. Ambil pass. Pass hijau. Pass hijau. Touch. Go, tiga orang. Go, go, go. Kenapa ni? Touch. Ambil bola. Pass dia. Pass dia. Pass. Oh, okay, okay, okay. Touch. Go. Ambil bola. Jangan marah. Jangan marah kawan. Tak apa, tak apa. It's okay. It's okay. Go, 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 go. Tak apa. It's okay. Biasalah mula-mula ni. Ambil pass. Go. Lagi hujung. Letak bola tu. Yes. Aksa biasa. Ambil. Ambil bola tu. Ambil. Ke sana. Lagi, lagi, lagi. Letak. Ambil bola. Pas. Pas Aksa. Go, go, go. Ikut, ikut. Ikut. Ambil, ambil. Berlari. Jangan berjalan. Jangan berjalan. Jangan forward. Pas. Kenapa ni? Ah, karut dah. Sekejap, sekejap, sekejap. Okey. Tak apa, buat, buat. Habiskan, habiskan, habiskan. Habiskan. Pas. Pas balik. Pas. Go, go, go. Down. Ambil. Ambil. Go, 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 go. Down. Letak celah kangkang. Letak celah kangkang. Langkah. Yes. Macam tu. Tu. Edis. Guide dia. Letak. Ambil. Pas balik. Pas balik. Dah, dah, dah. Oi. Terus dia tak apa. Ha, siapa nak buat kerja ambil? Dap. Ambil bola pas kau pula yang dah bola tu. Ha. Ambil. Pusing balik. Passing. Letak bola. Ambil pas orang ke depan. Passing. Dap bola, ambil pas bola, dam ke depan. Dah. Ha, jangan, jangan, jangan bergaduh dengan orang. Jangan, jangan melanggar orang. Letak bola. Pas. Ambil dulu. Ambil bola dulu. Pas. Ha, kamu pula dunk bola tu. Bola karya. Okey dah. Okey, bina air, boleh bina air.